Solat hajat berjemaah bagi memohon hujan diadakan di Masjid Tepian Putra Kuantan, Pahang. Program anjuran pejabat menteri besar itu dihadiri kira-kira 300 jemaah. Pengerusi Jawatankuasa Sekretariat Masjid Tepian Putra, Osman Bukhari berkata, solat hajat itu diadakan menyedari kesan cuaca panas melampau yang memberi impak kepada rakyat. Selain kerugian para petani dan penternak, tahap kesihatan orang awam juga terjejas. Turut diadakan majlis bacaan Yasin dan Tahlil yang diketuai Imam Zubir Ahmad dan Imam Nuri Ali Arba'in. Menteri Besar Datuk Seri Adnan Yaakob dan Ketua Polis Pahang Datuk Seri Sharifuddin Abdul Ghani antara yang hadir.